Hablemos que de la. Malam bagus tu, ada bonus hari kerja. Ada musnah ya, orang tahu nak tahu. Sudah pasti. Siapa? Ini siapa? Masa hari ini. Ganesha ga bolchi Dev masta ne na masta re tumne sara carry kar diya Ay, qué dime. Alguna, alguna, alguna. Bueno, bueno. Harus. Basta. Ligis kayak teri hai na. Ya orang nube na 500 mm aku tu. Oh. Ada tu ligis na goldas darah mak sanggup. Ligis. Ligis yes kayak teri hai mak. Ligis lagi na. Isal comeback kau dia. Master. Siapa? अरे पुलिस फॉर्म में तो है इट्स अ स्टेबल Tulis kalau sepuluh ya. Ini apa mas? Malay deh. Siapa? Kalau siapa tu? Di pantai kita. Kau main kalau pelan je. Pantai. Kau hari tu. Bye. Hey, I'm out.
शॉक बॅक होता. अरे मी बॅकच नाही वापरतो. काय मॉड करतो पोलीस कॅरी करते. बोला तुम्ही अरे भाई भाई दोघांचं बोल तुझे पिंक सगळ्यात छोटी आहे. डबल टॅप केला तर टप्पा डेव्हिड विचारत आहे. तुला बघा तुला अरे आम लगेच मागे येतो रे मी पाठी नाही मारला ऑलवेज वॉक्स.